Hai, jumpa lagi dalam mykitchen.com. Hari ni kita nak buat resipi kek ya. Kita nak buat Oreo butter cake. Jom kita tengok resipinya. Kita perlukan 250 gram self-rising flour, 220 gram castor sugar, 5 biji telur, 250 gram butter, 3 sudu besar susu, 40 gram biskut Oreo yang dah dihancurkan, pukul butter dengan gula sampai kembang, pukul sampai dia putih macam krim. Sekarang kita nak tambah telur. Saya akan tambah sebiji demi sebiji. Pukul dalam 5 minit. Kita tambah vanilla essence sedikit. Yang ni optional je. Nak tambah pun boleh, kalau tak nak pun tak apa. Sekarang saya nak tambah separuh daripada biskut Oreo yang dah dihancurkan. Separuh lagi saya nak tabur atas kek. Tambahkan susu segar. Sekarang saya nak tambah tepung naik sendiri. Ayak tepung baru nak masukkan ya. Lepas tambah tepung, kita just mix. Gunakan spatula. Saya gunakan tray 9 inci. Oreo yang balance tu saya dah taburkan atas kek. Saya nak bakar kek 170 darjah selama 45 minit. Selepas 40 minit, kek kita dah siap bakar. So, kalau kita cucuk macam ni, dia tak melekat. Ya, so that means kek tu dah bakar sepenuhnya. So, kita dah potong kek kita. Biarkan sejuk baru potong ya. Sila try resipi ni. Sila subscribe channel kami, mykitchen.com. Tekan bell button ya. Jangan lupa untuk mencuba resipi kami dan komen. Jumpa lagi di lain video.